哎呀，我老的哈。耶！哎呀，你不怎么哦？怎么？你打卡了不得？你阿爸阿爸，打卡。嗯，那下班打卡。哎，你比我。帮路。哎，我把都你打过家哥，他不来接。Mana kamu di bawah demi kulit tu? Oh, dia dah salin. Puan ni kan? Tina ni, ulam tina. Ular kecil eh. Ini nanti dah masuk tawa lagi. Nanti jangan dekat kan ya. Dekat dengan kau. Lagi basik tu ni. Ya, pasti. Satu lagi pasti. Dia lah. Dia lah. Dia lah. Dia lah. Dia lah. Dia lah.